Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu sekali lagi bersama saya Cikgu Ju dari SMK Kelabang Besar Melaka dalam slot Bahasa Melayu Menengah Atas KSSM Tingkatan 4. Saya fokuskan kali ini kepada sistem dan aplikasi bahasa, iaitu tata bahasa, morfologi, iaitu kata terbitan. Okey, sama-sama kita lakukan. Baiklah, sekarang saya menjelaskan apa itu yang dikatakan dengan morfologi. Okey, iaitu ilmu bahasa yang mengkaji perkataan dari segi struktur, bentuk dan penggolongan kata. Bermakna di sini saya fokuskan kepada tiga perkara, iaitu susunan bentuk bunyi, kata tunggal atau kata hasil daripada proses pengimbuhan, pemajmukan dan penggandaan, dan yang ketiga proses menjeniskan kata berdasarkan bentuk dan fungsinya. Okey, cikgu fokuskan kali ini kepada kata terbitan sahaja untuk slot PDBC kali ini, dan cikgu menggunakan buku teks Bahasa Melayu KSSM Tingkatan 4. Petikan akan diambil daripada petikan pidato bilik darjah masa hadapan, muka surat 25. Jadi anda semua bolehlah lihat pada muka surat 25. Untuk mempelajari bentuk kata, iaitu kata terbitan, okey, saya akan gunakan standard kandungan 5.1, memahami dan menggunakan bentuk kata yang sesuai dalam pelbagai bidang. Manakala standard pembelajaran 5.1.2, mengenal pasti dan menggunakan pelbagai kata terbitan dengan betul mengikut konteks dan objektif. Kali ini pada akhir pelajaran, murid-murid dapat mengenal pasti dan menulis 3 bentuk kata terbitan. Okeylah. Apa yang dikatakan dengan kata terbitan? Okey, kata terbitan ialah bentuk kata yang terdiri daripada kata dasar yang mengalami proses pengimbuhan, iaitu mendapat atau menerima imbuhan, baik awalan, sisipan, akhiran atau apitan. Okey, yang ini diambil daripada Tata Bahasa Dewan Edisi Ketiga DBP muka surat 48. Jadi bolehlah para pelajar merujuk Tata Bahasa Dewan. Okey, apa yang dikatakan dengan imbuhan awalan, iaitu sebelum kata dasar. Contohnya pelari. Jadi imbuhan awalannya ialah pe. Manakala imbuhan akhiran pula selepas kata dasar, iaitu kita ambil contoh pakaian. Jadi imbuhan akhirannya ialah an. Manakala imbuhan apitan pula, iaitu imbuhan datang serentak, iaitu sebelum dan selepas kata dasar. Kita ambil contoh perasaan, okey, perkataan perasaan. Jadi imbuhan sebelum ialah pe, dan selepas kata dasar pula imbuhannya ialah an. Dan akhir sekali, imbuhan sisipan pula ialah celah kata dasar. Okey, contohnya perkataan telunjuk. Jadi imbuhannya ialah EL. Okey, ini semua anda boleh rujuk pada Tata Bahasa Dewan Edisi Ketiga muka surat 54. Okey, untuk lebih mudah, cikgu lebih suka beri soalan kepada anda semua untuk kali ini. Okey, saya bacakan soalannya. Baca petikan di bawah dengan teliti dan senaraikan 3 kata terbitan. Kemudian anda dikehendaki membina satu ayat anda sendiri daripada setiap perkataan yang dipilih untuk menunjukkan bahawa anda faham akan maksud dan penggunaannya. Anda tidak boleh menambahkan imbuhan, menukarkan imbuhan atau menggunakan perkataan itu sebagai peribahasa atau nama khas. Jadi patuhi arahan yang diberi. Okey, contoh petikan saya ambil daripada buku teks Tingkatan 4, petikan pidato bilik darjah masa hadapan muka surat 25, daripada tema 2, Insan Terdidik Negara Sejahtera.
Jadi saya bacakan petikan itu dan saya nak kamu lihat dari perkataan-perkataan yang berwarna merah, putih dan juga warna hitam. Okey, saya bacakan petikannya. Hadirin dan hadirat sekalian, hujah saya yang kedua berlandaskan pernyataan bahawa tiada lagi papan tulis, apatah lagi papan kapur untuk murid-murid. Bila darjah masa hadapan memanfaatkan semaksimum mungkin penggunaan papan pintar. Papan ini menggunakan teknologi layar sesentuh yang menjadikan pembelajaran lebih interaktif. Dengan menggunakan pen atau jari, murid dapat mempersembahkan idea dengan menggunakan imej yang dapat digerakkan di layar. Guru pula dapat menayangkan audio dan visual yang berkualiti tinggi. Dengan menggunakan sumber daripada internet secara terus, tugas guru di bilik darjah tidak lagi terbatas hanya pada buku teks semata-mata. Okey? Ha, itu dia petikan pada muka surat 25 buku teks Bahasa Melayu KSSM Tingkatan 4. Okey, berdasarkan daripada petikan itu tadi, okey, kita lihat apakah jawapan bagi kata terbitan awalan, kata terbitan akhiran dan kata terbitan apitan. Tetapi dalam petikan tersebut tidak ada kata terbitan sisipan. Okey. Jadi jawapan untuk kata terbitan awalan kita lihat daripada perkataan yang berwarna merah iaitu berkualiti. Ya, berkualiti. Jadi imbuhannya ialah ber. Manakala untuk kata terbitan akhiran, okey, hanya ada satu sahaja perkataannya iaitu hadapan. Ya. Imbuhan akhiran. Manakala kata terbitan apitan pula, contoh perkataan yang saya ambil ialah memanfaatkan, iaitu imbuhan apitannya me dan kan. Tetapi ada lagi beberapa jawapan lain yang boleh anda gunakan, yang boleh diperoleh, contohnya ya untuk kata terbitan awalan iaitu perkataan kedua, terbatas, semaksimum dan semata-mata. Untuk kata terbitan akhiran pula tidak ada lagi contoh yang terdapat dalam petikan itu, hanya ada satu sahaja seperti yang saya katakan tadi. Dan untuk jawapan lain bagi kata terbitan apitan, bagi yang seterusnya ialah perkataan pernyataan, yang kedua berlandaskan, yang ketiga penggunaan, yang keempat menjadikan dan yang kelima menayangkan. Jadi saya harap anda semua dapat memahamilah apa yang dikatakan dengan kata terbitan awalan, terbitan kata terbitan akhiran dan kata terbitan apitan. Okey, setelah mengenal pasti perkataan kata terbitan daripada petikan tersebut, anda dikehendaki membina ayat daripada perkataan yang anda pilih. Jadi perkataan yang kita pilih ialah berkualiti untuk kata terbitan awalan, hadapan untuk kata terbitan akhiran dan kata terbitan apitan pula ialah memanfaatkan. Okey, apakah binaan ayatnya? Okey, nombor satu. Untuk perkataan berkualiti, barangan elektrik berjenama tempatan juga berkualiti tinggi. Okey, itulah ayat yang saya bina untuk anda semua bagi memahami perkataan berkualiti. Untuk ayat kedua, akhiran an pula bagi kata terbitan akhiran. Okey, saya bacakan ayatnya. Masa hadapan seseorang bergantung kepada didikan yang diterima pada masa ini. Dan seterusnya untuk ayat yang ketiga bagi kata terbitan apitan pula. Okey, saya bacakan ayatnya. Masyarakat perlu bijak memanfaatkan kemudahan pinjaman yang diberikan oleh pihak bank. Okey, jadi selepas anda mengenal pasti perkataan, anda perlu membina ayat tersebut. Okey, jadi patuhi
arahan soalan yang diberi. Okey, sebelum saya mengakhiri video PDPC ini, para pelajar bolehlah membina latihan daripada petikan yang diberikan dan bolehlah melihat contoh yang telah saya nyatakan tadi. Okey, jadi sekian sahaja video PDPC saya kali ini bagi menjelaskan morfologi berkaitan kata terbitan untuk pembelajaran aspek tata bahasa kali ini. Semoga paparan video ini memberi pemahaman yang jelas buat anak-anak pelajar di luar sana. Okey, anda digalakkan membaca dan menyemak petikan yang terdapat dalam buku teks Bahasa Melayu Tingkatan 4 sebagai ulang kaji. Baiklah, nantikan video seterusnya sambungan aspek tata bahasa berkaitan kata ganda dan kata akronim pula. Ya, kata akronim pula. Jadi terima kasih kerana sudi menonton video ini dan jangan lupa subscribe sebagai tanda sokongan anda. Bolehlah menekan butang suka, komen dan kongsi jika sudi. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.